Dia dijemput oleh orang kafir untuk semayang hajat. Apakah hukum jika kita pergi? Orang kafir jemput semayang hajat. Nampak? Obama jemput. Nampak? Barack Obama. Nak jemput kita semayang hajat. Tengok dulu. Orang kafir tu hajat dia. Hajat dia pasal dia nak buat hospital baru ni. Barack hospital. Faham tak? Dia Barack Obama. Nak buat hospital baru. Kita semayang hajat. Boleh. Orang kafir panggil semayang hajat apa? Nak pasal motosikal dia hilang. Boleh. Tak salah. Faham? Yang tak boleh, hajat tu, hajat yang tidak baik. Orang kapi kata nak buat tok jah sini ni, tok kong. Tapi ngosek sangat. Tak tolong, Tok Imam hanya Imam yang ajak dah. Tok Imam kata boleh ni, bos. Faham? Tok Imam gitu berkah, tohuk dalam laut. Benda haram tak boleh. Walaupun yang suruh semayang hajat, bapak aling. Nampak? Tak boleh. Dia bukan atas kapi ni. Kalau hajat dia haru pada syarat, boleh semayang hajat.